Bini Alawi ke atas penyerang import Zakaria Simkonda. Bagaimanapun, minit ke-18, T-Team kehilangan Syahril Rizal yang dibuang padang selepas mengasari Muhammad Asyari Syamsuddin. Sepakan penalti yang dihadiahkan kepada Terengganu disempurnakan penyerang import Forkido untuk kedudukan satu sama. Bersambung pada babak kedua, Forkido membuktikan ketajaman tindakan penyudahnya apabila menjaringkan gol kedua Terengganu pada minit ke-56. Dan kedudukan kekal sehingga whistle penamat menyaksikan Terengganu menamatkan rekod tanpa kalah T-Team selepas 4 perlawanan. Sementara itu di